China Yan Si Meng kepada Lim Swee Keng 0-0. Swee Keng smash. Begitu juga dengan Christian Hadinata dan gagal di sana ialah Si Meng. Serve balik kepada Christian Hadinata. Kosong kosong. Mata pertama dalam rubber set. Christian kepada Si Meng. Menguji Swee Keng nampaknya. Swee Keng gagal. Dan beliau membuat serve yang kedua, 2-0 kepada Sun She'an. Satu kosong, Lim Swee Keng. Dua kosong. Kedudukan Indonesia sebagai pasukan yang terhandal di dunia tergugat pada ketika ini di hari pertama permainan dengan Republik Rakyat China yang dilangsungkan secara permainan Piala Thomas, kerana hanya setakat ini Lim Swee Keng saja yang berjaya memungut mata. Sekarang Sun She'an. Dan Swee Keng mematikan serve itu. Ataupun Christian sebenarnya yang mematikan serve itu. 0-2. Serve pada Christian Hadinata 2-0. Kalah 9-15 set pertama, menang 15-7 set kedua dan berapa set sekarang? Serve-nya telah pun dimatikan oleh Sun She'an. Lim Swee Keng 2-0. Sungguh baik hantaran daripada Sun She'an. Tak ada lawan dalam gelanggang. 0-2 Sun She'an. Keluar kawasan permainan. Serve kedua. 0-2 Si Meng. Habis servis China dan sekarang serve Indonesia. Christian Hadinata. Bola tanggung. Lim Swee Keng membuat balasan keluar. Serve kedua, Swee Keng. Swee Keng 2-0. Christian Gopo habis servisnya. Sun She'an 0-2. Shuttle dari Indonesia keluar 1-2 Sun She'an. Sungguh pantas Lim Swee Keng bertindak sehingga mengelirukan pasangan China. 1-2 serve kedua. Si Meng. Kuat lagi servenya. Christian serve. 2-1.
cantik sekali Christian bermain di depan jaring. 3-1 beliau serve. Kuat hantaran daripada Siming. 4-1 sekarang kerana satu keluar. Swicking bertindak. Sentiasa saja menghantar syatunya menjunam. Christian memberi bola tanggung dan dengan mudah saja Siming mengambil kesempatan. Swicking telah pun diuji dengan smashnya dan Christian terlalai sedikit dengan memberi bola tanggung. Dengan itu mati serve yang pertama, serve yang kedua sekarang Swicking kepada Sean 4-1. Christian tidak berjaya. Serve kepada China. Yun Ziming. Buat lagi serve-nya. Sun Xian sekarang. 1-4. Masuk dalam kawasan permainan. 2-4. Pasangan Indonesia menghantar syarat keluar. Sun Xian meminta kebenaran untuk keluar. Ini dia pasangan dari Indonesia. Balik kita kepada pemain-pemain China. Sun Xian menguji shuttle untuk membuat serve dengan kedudukan 3-4. Swicking tepat hantarannya. Dan Christian sekarang memperolehi balik serve dengan kedudukan 4-3. Sun Xian cuba bertindak, tidak berjaya. Christian sekarang 6-3. Terus kepada forehand Christian. Dia tidak berjaya dengan itu. Swicking sekarang akan serve. Menunggu ialah Siming. Siming gopoh sedikit, cuba menghantar ke garis tepi, tidak berjaya. Swicking serve 7-3. Cantik sekali. Siming bertindak di depan jaring dan beliau sekarang membuat serve dengan kedudukan 3-7. Gagal. Serve kedua kepada Sun Xian. 3-7. Berjaya Xian. Empat tujuh. Kuat serve-nya. Nampaknya pemain-pemain China suka menghantar ke bahagian belakang tetapi tidak berjaya.
Christian Brajen sangat menghantar ke depan dan tak masuk bola ke dalam kawasan gelanggang. 4-7 Sun Shi An kepada Sui King. Sean gagal. Simeng serve kedua. Kedudukan amat menarik sekali. Amat penting bagi kedua-dua pasukan. Bagi Indonesia, jika kalah, sudah tentu jauh ketinggalan. Bagi China, jika kalah, mereka boleh dikatakan berjaya mengejutkan Indonesia. Swiking gagal. Mata terus meningkat. Zimeng 6-7 merapatkan jurang perbezaan. Christian pula gagal. Aneh sekali kedudukan, bertukar corak sekarang. Pemain-pemain Cina pula yang nampaknya lebih kukuh kedudukan dengan mata 7 sama. Sementara dalam set yang kedua, kita telah melihat yang pemain-pemain Indonesia yang menguasai permainan. Serve kedua. Christian dan Lim Swee King telah membuat pukulan yang rendah mencecah jaring saja. Swee King serve 7 sama. Bola tanggung mudah saja dikuis oleh Christian Hadinata, memungut 8-7. Dan sekarang mengikut peraturan dalam permainan yang ketiga ataupun double set, mereka bertukar gelanggang. Yang akan menghadap kamera nanti ialah pasangan Cina, sementara yang masuk dalam gelanggang itu ialah Christian Hadinata, membelakangkan kamera, bersedia untuk serve dengan mata 8-7 menunggu kawannya Lim Swee King. Dan lawan mereka sudah pun masuk. Swee King yang akan serve. 8-7. Serve kedua, Christian. Terputus tali raket. Pemain-pemain Cina dan Christian membenarkannya keluar. Sean telah menggunakan 3 raket setakat ini. Walaupun Christian berjaya menghantar shuttle itu, tetapi keluar pula. Serve kedua bagi China. Swee King menunggu serve dari Sean. Kuat sedikit balasan daripada Swee King. Kami kira setengah inci saja keluar. 8 sama. Christian sudah pun foul. Sekarang pemain-pemain Cina pula mendahului 9-8. Sungguh menarik kedudukan setakat ini. Penting bagi kedua-dua pasukan. Itu dia, Swee King tidak memberi sebarang peluang. Beliau terpaksa mempertahankan prestasi pasukannya. Christian serve. Masuk. 9 sama. Christian serve. Yun Siming gagal, Christian terus membuat serve 10-9. Permainan bertambah menarik. Masing-masing bertukar untuk mendahului. Berjaya dimatikan serve Christian dan sekarang Lim Swee King 10-9. Ini
itu dia, Swee King bertindak setelah bertahan. Dan sekarang buat serve. Serve kedua, 11-9. Saving serve, 9-11. Sungguh cantik permainan daripada Siming. Tetapi walaupun Siming salah langkah tadi, namun penghabisannya beliau berjaya juga. 10-11. Kandas. Serve kedua. 10-11. Sean membiar shuttle keluar. Sekarang regu China berjaya menyamakan kedudukan dalam rubber set ini. 11 sama Sun Sean. Christian gagal. Sun Sean membuat serve kedua lagi dengan meningkat mata 12-11. Amat menarik sekali. Bola tanggung tidak diberi peluang oleh Sean. 13-11. Dapatkah Christian dan Swee King bertahan? Sean serve. Itu dia, Christian akhirnya berjaya. Dan Swee King juga bersetuju. Swee King serve, 11-13. Keluar malang bagi Swee King. Christian serve kepada Sun Sean. Lagi sekali pendek. Sebelas tiga belas, Siming kepada Swee King, gagal. 13-11, 13-11 kepada pasangan China. Serve yang kedua, Sun Sean kepada Christian Harinata. Sun Sean gagal di depan jaring. Kedudukan bertambah menarik sekarang. Swee King dan Christian yang tinggal sudah tentu akan cuba untuk sekurang-kurangnya menyamakan kedudukan dan seterusnya memenang. Berjaya pemain-pemain China berjaya dengan kedudukan tadi dan Christian telah serve. Masuk kami kira. Mata meningkat. Satu tahap ke atas bagi pasangan Indonesia. Christian serve 12-13. Swee King berjaya menyamakan kedudukan. 13-13 bagaimana? Dius atau terus? Dius kata pasangan China. 0-0. Dius 5. Swee King berjaya menghantar ke arah kawasan backhand. 1-0. Christian gagal. Serve kepada pasangan China. 13-14. Deuce 5, 13-14.
Sui King dengan kegemarannya menerima shuttle tanggung dan di smashnya. Serve kedua, Xu An. Si Ming terangkat kuat sangat. Balik kepada Indonesia, Christian Harinata, 14-13. Ataupun 1-0 dalam dius 5. Sui King gagal. Dan Sui King serve 1-0 dalam set dius 5. Si Ming yang gagal. 2-0. Sui King serve kepada Si Ming. Si Ming smash, keluar. Sui King 3-0. Dua mata lagi. Pengadil memberi teguran. 3-0. Sui King. Sui King memecahkan ketegangan. Pantas Sui King menerkam. Mata penamat 4-0. 17-13. Ataupun 4-0 dalam dius 5. Itu dia, akhirnya Indonesia berjaya menyamakan kedudukan dengan kedudukan 5-0 dalam set dius 5. Dan dengan itu dalam raba, Lim Sui King dan Christian Harinata berjaya mengatasi pasangan Cina iaitu Sun Xie An dan Yan Si Ming dengan 18-13. Terdahulu daripada itu mereka kalah 9-15.